السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والهادي إلى صراط مستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sekalian yang dirahmati Allah, pertama sekali kita meletakkan syukur ke hadrah Allah dengan ketentuan yang baik. Allah menentukan kepada kita kebaikan, kerana tidak semestinya orang yang sihat itu boleh berbuat baik dengan sebab sihatnya, dan tidak semestinya orang yang pandai dan tahu dengan kebaikan dia boleh berbuat kebaikan. Jika mana tidak di dalam kehendak Allah, walau tubuhnya sihat, tetapi Allah tidak menghendaki untuk ia berbuat baik, tetap ia tidak boleh berbuat baik. Walaupun dia pandai dan tahu dalam berbuat kebaikan, tetapi tidak dikurniakan oleh Allah kebaikan, tetap ia tidak boleh berbuat baik. Anggota yang Allah kurniakan kepada kita, dua kaki, tidak bererti kita mempunyai satu benda yang kita boleh berbuat kebaikan. Ada orang yang diberikan kedua kaki tetapi tidak diberikan manfaat agama pada kakinya untuk berjalan ke rumah Allah. Ada orang yang dikurniakan kedua kakinya tetapi kakinya tidak boleh berjalan walaupun kakinya sempurna. Segala perkara yang ada pada kita adalah di dalam kehendak takdir Allah. Maka seseorang hamba Allah, maka dia sentiasa mengharapkan akan nusrah dan rahmah serta bantuan daripada Allah dalam segala perkara. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, pertama sekali saya mengucapkan terima kasih kepada sekalian jamaah Surah Hijrah ini kerana menerima saya untuk sama-sama dengan tuan-tuan sekadar mengingat untuk kita balik kepada Allah, sekadar supaya kita dapat melihat akan kesilapan diri kita selama kita hidup ini. Jika mana tidak dikurniakan oleh Allah perkara-perkara ini kepada kita, nescaya kita akan berterusan dalam keadaan yang kita ini terumbang-ambing, dalam kehidupan yang tidak ada hujungnya, sehingga kan saat untuk kita balik bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tidak kita sedar. Begitulah alam ini. Dalam masa kita sibuk dengan perkara yang selain Allah, pada ketika itulah alam ini semakin hampir untuk dimusnahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi walaupun alam ini semakin hendak dimusnahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita tetap melaksanakan perkara yang sama.
kehidupan yang sama, amalan yang sama, tindakan yang sama. Seolah-olah walaupun apa yang Allah tunjukkan kepada kita, peristiwa demi peristiwa, kita tidak mengambil endah. Kita tidak mengambil satu pengajaran sehingga kita berubah menjadi hamba yang lebih mentakarubkan diri kepada Allah. Ancaman demi ancaman yang Allah berikan kepada kita tidak memberi langsung kesan di dalam hati kita. Seolah-olah kita kebal dengan azab Allah. Seolah-olah kita hebat dengan ancaman Allah. Seolah-olah kita boleh melawan akan kehendak Allah dan takdir Allah kepada kita. Sebab itu antara wasiat yang diwasiatkan oleh Allah kepada kita adalah ketakwaan. Takutlah pada Allah. Setiap minggu kita diwasiatkan perkara yang sama. Usikum wa iyaya bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Setiap minggu umat ini diingatkan dengan perkara yang sama, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Takutlah dengan Allah. Apa sebenarnya yang diingatkan kepada kita dan apa itu takut? Takut ini tuan-tuan patuh. Takut ini sifat kehambaan. Taat dan patuh inilah yang dikatakan at-taqwa. Kenapa kita tidak boleh takut kepada Allah? Sebab ada perkara-perkara yang tidak wujud di dalam diri kita sehingga kan kita tidak boleh menjadi ahlu tuqa. Kita melawan Allah secara terang-terangan. Kita melawan Allah secara terang-terangan. Walhal semua orang tahu, saya dan tuan-tuan tahu dan seluruh umat Islam tahu bahawa dunia ini adalah satu tempat yang sementara. Sakit di dunia 40 tahun selesai. Kesusahan di dunia 40 tahun selesai. Tetapi kesakitan di yaumul akhirah khalidina fiha abada. Kesusahan di yaumul akhirah khalidina fiha abada. Dan tidak ada siapa pun yang menafikan perkara tersebut. Yang tidak ada had batasnya. Dalam dunia ada had batas. Ada orang Allah bagi hidup 70 tahun. Tetapi pernah kita fikir selama 70 tahun yang Allah kurniakan kepada kita, apa yang telah kita buat? 70 tahun umur yang Allah beri kepada aku, apa yang telah aku buat? Untuk aku balik bertemu dengan Allah. Dan jika Allah tanya, bukan jika lagi, dan Allah akan tanya. Dalam surah yang kita baca dalam salat tarawih Ramadan At-Takatsur, summa latus'alunna yawma izin 'anil na'im. Semua persoalan nikmat yang aku berikan kepada kamu akan aku tanya satu. 4 perkara ini jika Allah tanya sahaja kita tidak mampu nak jawab di hadapan Allah. Masa muda dulu kamu buat apa? Dan semua orang tahu hadis ini. Masa muda kamu dulu kamu buat apa, dan kita akan siapkan persoalan dan jawapan ini di hadapan Allah Rabbul Jalal. Allah tidak tanya kamu ilmu banyak mana. Allah tidak tanya ilmu kamu sehebat mana, martabat mana, kemuliaan ilmu kamu di dalam dunia. Masa muda kamu buat apa, dan tuan-tuan dan saya aja yang tahu zaman muda kita. Tetapi malangnya ramai orang yang melupakan zaman silamnya, dan dia mengingat-ingat dia akan kebajikannya pada zaman silamnya. Tetapi dia melupakan kejahatan pada zaman silamnya. Waktu senang kamu buat apa? Senang yang aku berikan kepada kamu, apa yang telah kamu buat? Harta yang aku berikan kepada kamu, di mana kamu salurkan?
Waktu sihat kamu di mana kamu salurkan? Kita tentu melupakan perkara tersebut, tetapi Allah Subhanahu wa taala tidak melupakan perkara tersebut. Dan semua orang tahu, tetapi mereka melupakan perkara ini, bahawa setiap manusia itu diiringkan dua makhluk untuk memerhatikan tindak tanduknya. Kiraman katibin. Ditulis satu setiap amalannya dan setiap saat dan detik. Kenapa kita tidak boleh takut dengan Allah? Yang pertama, sebab kita tak yakin dengan Allah. Kita tidak boleh yakin dengan Allah. Yang Allah itu bersifat dengan kudrah, berkuasa Allah atas kita. Kita rasa kita hebat, kita ada pangkat yang besar, kita ada harta yang banyak, seolah-olah hidup ini milik kita. Kita silap. Hidup ini bukan milik kita, tetapi hidup ini milik Allah. Yang bersifat dengan yuhyi wa yumit itu bukan kita. Yang bersifat dengan yuhyi wa yumit itu Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tak bersifat dengan yuhyi wa yumit. Kita tidak bersifat menghidupkan dan mematikan. Apabila kita yang tidak bersifat dengan yuhyi wa yumit, bahawa kita ini adalah makhluk yang bakal diyuhyikan dan yuhyi wa yumit, dihidupkan dan dimatikan. Jadi hidup ini anugerah. Hidup ini kurnia, bukan milik kita. Kita tidak boleh letak keyakinan bahawa Allah ini adalah Rabbul Alamin yang mentadbir sekalian alam. Allah yang takbir aku. Kita rasa apa yang ada pada kita adalah milik kita segala-galanya, dan kita boleh gunakan semahu-mahu hati kita. Siapa yang boleh di dalam surau ini menolak lupa, cuba angkat tangan. Saat ia lupa pada ketika itu, siapa yang boleh menolak lupa? Kita rasa kita hebat, kita rasa kita ilmu yang banyak. Atau orang alim sendiri juga lupa. Jika lupa kita tak boleh tolak, malaikat maut kita boleh tolak. Maknanya kita lemah, tuan-tuan, dan ada yang mentadbir kita. Selama ini kita lupa yang kita ini ditadbir oleh Allah. Selama ini kita lupa bahawa kita bertuhankan Allah. Alhamdulillah, ada solat 5 waktu, baru kita ingat Allah. Allahu Akbar. Allah yang maha besar. Tetapi yang melaksanakan takbir itu masih dalam membesarkan dirinya. Yang meletakkan Allahu Akbar masih sombong dengan Allah. Yang mengucapkan Allahu Akbar itu sombong, membesarkan dirinya kepada Allah. Mana mungkin dia boleh merasakan Allahu Akbar itu? Maka sujudlah bertahun-tahun. Makhluk yang sujud dalam keadaan yang sombong, maka tak dapat habuan seperti mana yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran, inna salata tanha anil fahsyai wal munkar. 50 tahun kita semayang, kita masih jahat. Walhal Allah sebut dalam Al-Quran, orang yang semayang itu jadi orang baik kerana ia dipelihara daripada fahsyak dan mungkar, dicegah daripada fahsyak dan mungkar. Bermakna apa yang kita faham, makin salah kita jadi makin orang yang salihun. Tapi kenapa kita jahat?
Kata orang tak berhenti. Buka aib orang tak berhenti. Hasad dengki. Bab harta pusaka masih bergaduh. Perkara yang kita nak tinggalkan masih lagi kita bergaduh. Kenapa kita jahat sangat? Pernah atau tidak kita tanya dengan diri kita, kenapa aku ni jahat sangat? Rupanya kita tidak mahu menerima anugerah rahmah bin rahmah dari Allah. Itu yang berlaku kepada Azazil. Dia rasa dia makhluk hebat, sujud kepada Allah ribuan tahun, duduk di dalam jannah Allah, sehingga Allah tawarkan kepadanya kemaafan. Iblis tolak dengan sebab kesombongannya. Wa ana khairum minhu. Aku lebih baik daripada Sayyidina Adam, aku lebih baik daripada Adam. Kita ana khairum minhu atau ana khairum minhum. Kita meletakkan aku lebih baik daripada seorang makhluk atau aku lebih baik daripada sekalian makhluk. Kita bukan sombong dengan satu orang, tapi kita sombong dah dengan banyak orang. Orang yang tak mampu untuk merendahkan diri kepada Allah, dia tidak mampu untuk mendapat anugerah Allah. Allah didik kita tentang tempat yang paling mulia dalam anggota kita adalah kepala kita. Allah nyatakan kepada kita, kamu letakkan tempat yang paling mulia pada anggota kamu di tempat yang paling hina. Orang pijak lantai ini. Orang pijak lantai ini, dan kena ingat bahawa satu hari tubuh-tubuh kamu akan dipijak oleh manusia-manusia lain setelah kamu diletakkan tubuh kamu dalam liang lahat. Anak kamu akan pijak kamu. Murid kamu akan pijak kamu. Orang bawahan kamu akan pijak kamu. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Bila kita dapat merendahkan diri kepada Allah, pada ketika itu takbir kita menjadi satu takbir yang hebat. Bila ditanya oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu, bila ditanya oleh Jibril alaihissalam kepada Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma huwa al-ihsan? Al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam yakun tarahu fa innahu yaraka. Ketika kau melakukan ibadat, kau sentiasa merasakan bahawa Allah itu memerhatikan engkau. Kau melihat akan kewujudan Allah. Kau merasa akan hadirnya Allah. Bagaimana tu? Kita belajar kitab Tauhid, Allah bersifat wujud. Berapa kali dalam hidup kita, kita merasa ada Allah? Jangan jadi ilmu tauhid sekadar ilmu tauhid, tetapi tidak jadi ahlul muwahhidin. Orang yang mentauhidkan Allah. Antara kata ulama, perkara yang sia-sia iaitu ilmu yang ada tetapi tidak menjadi manfaat, yakni tidak diamalkan. Kita habis satu kitab bangga kita. Alhamdulillah, saya telah habis kitab ini dengan syekh ini, dengan syekh ini, dengan sanad ini. Apa gunanya orang yang menghabiskan sesuatu kitab tetapi kitab itu tidak ada di dalam tubuh-tubuh mereka? Apa guna tuan-tuan? Kita belajar wujud Allah bertahun-tahun. Allah wajib bersifat wujud, mustahil Allah bersifat dengan Adam. Itu tak ada, Allah mustahil. Tetapi seumur hidup kita sehingga saat ini, kita tak pernah merasakan bahawa adanya Allah. Dalam salah tidak merasakan adanya Allah. Di dalam zikrullah tidak merasa adanya Allah. Ketika kita bangun malam, kita pun sebut nama Allah. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Kita rasa apa tuan-tuan?
Walhal Allah sebut di dalam Al-Quran bahawasanya orang yang beriman itu apabila disebut nama Allah, wajilat qulubuhum, hati mereka ini rasa takut dengan Allah, rasa gemetar dengan Allah. Ketika kalimah-kalimah dan asma Allah Ta'ala ini didengar, dibacakan, disebutkan, maka hati mereka jadi kecut dengan Allah. Kenapa mereka kecut dengan Allah? Sebab mereka kenal Allah. Aku tak mampu lawan Allah, sebab Allah Maha Kuasa. Aku tak mampu nak lawan Allah, sebab Allah Maha Hebat. Allah tunjuk dekat aku COVID-19 ni, makhluknya kecil tak nampak, tetapi semua orang takut. Walhal bukan apa-apa pun, cuma demam. Tapi dengan demam yang kita dapat, kita rasa, ya Allah, aku mati, aku mati, aku mati. Orang yang demam bukan COVID, dia tak rasa takut. Walhal demam yang bukan COVID itu dari Allah juga. Allah berikan kita rasa ketakutan, tapi kita tak merasakan kehebatan Allah. Kedua, kenapa orang tak boleh takut dengan Allah? Sebab dia lupa dirinya dan dia lupa siapa Allah. Ketika dia lupa dirinya itu makhluk Allah, tuan-tuan, hebat mana pun kita, satu hari Allah panggil kita. فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Sampai ajal, tak lewat, tak akhir, tak lewat. Ketika itu semua orang takut. Yang ni yang Allah sebut dalam Al-Quran, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Abdikan diri dengan Allah masa yang Allah bagi buat ibadah pada Allah Subhanahu wa ta'ala, supaya balik besok mudah, supaya balik besok disayangi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, supaya balik besok kita di yaumul mahsyar, orang lain sengsara dalam keadaan yang susah, tetapi pada saat itu kita dapat lindungan arasy Allah, yauma la zilla illa zillu. Orang lain semua huru-hara, tolong, tolong. Kita ada lindungan arasy Allah. Tuan-tuan, Allah sebut di dalam surat As-Sajdah, kan tiap minggu kita baca, fadzuqu bima nasitum liqa'a yaumikum hadza. Orang lupa bahawa akan adanya satu masa saat pertemuan dengan Allah. Kenapa, tuan-tuan? Sebab kita rasa hidup ini milik kita dan kita tidak akan mati. Tuan-tuan, kalau hari ini dan saat ini Allah cabut nyawa kita, agak-agak ada peluang tak untuk kita masuk jannah Allah? Sebab itu apa yang disebut oleh Nabi, Al-Kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'dal mauti. Orang ada akal, mereka sentiasa berusaha untuk lawan nafsunya yang tak mau balik dengan Allah. Wa amila lima ba'dal mauti. Tetapi nafsu ini memperdayakan kita sehingga kan kita lupa bahawa kita satu masa dan satu saat akan balik bertemu dengan Allah. Lalu kita sibuk dan akal fikiran kita dalam akal ini, dalam kepala ini tidak ada ruang langsung untuk Allah. Dalam satu hari satu malam, daripada kita bangun tidur sampai saat ini, dalam akal kita, otak kita tidak ada ruang langsung untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah hinakan kita, tuan-tuan, dengan kehidupan ini. Allah telah hinakan kita dengan kehidupan ini. Walhal kita terlupa hidup ini adalah anugerahnya, harta ini juga anugerahnya. Segala perkara yang ada pada kita anugerah Allah. Kita datang dulu di dalam dunia ini dalam keadaan yang kosong, telanjang kita, tuan-tuan.
Satu harta pun tak ada, satu lai baju pun tak ada. Dengan sifat Rahman dan Rahim Allah, Allah berikan kepada kita pakaian, lalu kita terima pakaian itu daripada Allah. Allah beri harta kepada kita, lalu kita terima harta itu daripada Allah. Allah beri pekerjaan kepada kita, lalu kita terima daripada Allah. Kita ini seumpama peminta sedekah pada sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita menerima. Lalu setelah kita menerima anugerah daripada Allah, kita lawan Allah. Kita derhaka dengan Allah. Dan kita tak sedar kita sedang melawan Allah secara terang-terangan. Sebab kita lupa siapa diri kita. Hebat mana pun aku tetap hamba Allah dan aku tak boleh lawan Allah. Dan kita lupa siapa Allah. Ketika kita lupa pada ketika itu. Sebab itu bila kita susah baru kita cari Allah. Masa kita senang kita tak nak cari dia. Masa kita sakit baru kita cari Allah. Masa kita sihat kita tak mau cari dia. Ketiga, hilangnya rasa malu dengan Allah. Kita tak rasa kita malu dengan Allah. Bila kita tak rasa kita malu dengan Allah, pada ketika itulah kita tak boleh meletakkan kepatuhan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang ada pada kita sebenarnya anugerah ni'mah bin ni'mah. Apa yang ada pada kita adalah pemberian daripada Allah. Dan kita lupa. Ketika itulah bila hilang rasa malu dengan Allah, maka tak bolehlah kita meletakkan ta'abbud, pendekatan kita kepada Allah. Kita tidak boleh mendekatkan diri kepada Allah tanda kita syukur dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu yang saya katakan, tuan-tuan, hebat mana kita. Hatta kita nak sujud kepada Allah 2/3 malam, kita gagal sampai saat ini. Kita tak boleh istiqamah untuk sujud pada 2/3 malam. Padahal diingatkan oleh Allah dalam setiap hari Jumaat, pagi Jumaat, tuan-tuan. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Orang yang beriman dengan Allah sampai 2/3 malam, apa kata Allah? Mereka ini merenggangkan tubuh-tubuh mereka daripada madaji', tempat baring mereka. Mereka buat apa? Yad'una rabbahum, mereka memohon kepada Allah munajat, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kerana Allah telah memberikan peruntukan ini kepada hamba-Nya. Pada waktu 2/3 malam, pada waktu sahur. Dalam hadis qudsi apa yang dinyatakan oleh Allah, kalau kamu memohon keampunan maka aku ampunkan, kata Allah. Tapi kita seolah-olah hamba yang tak pernah buat salah langsung dengan Allah. Peruntukan itu telah diletakkan oleh Allah pada waktu ishar, pada waktu sahur. Siapa yang boleh bangun 2/3 malam,
Pada saat itu Allah memperuntukkan siapa yang berdosa kepada Allah, datanglah kepada Allah. Kau minta ampun. Waktu itu kata Allah, aku ampunkan dosa kamu. Kalau kamu ada dosa, minta ampun waktu ishar, waktu sahur itu. Ya Allah, Ya Allah, aku salah. Nikmat yang kau bagi selama ini aku tak guna untuk engkau, Ya Allah. Aku ada mata, aku tak boleh baca Quran. Aku ada mulut, tapi engkau hinakan aku dengan kau tak izinkan aku untuk menyebut kalam kau, Ya Allah. Hari ini aku tak boleh sebut kalam kau. Siapa yang tak bagi sebut kalam Allah? Bukan sebab kita tak tahu baca Quran. Sebab Allah tak bagi kita menyebut akan kalam-kalamnya pada lisan-lisan kita yang telah dianugerahkan oleh Allah. Allah tidak membenarkan kita menyebut akan kalamnya. Yang tidak membenarkan itu adalah Dia. Kita boleh baca Quran, kita pernah khatam Quran, tetapi hari ini kenapa Allah tak bagi aku baca Quran? Kenapa Allah tak benarkan aku sebut akan kalam Dia? Kenapa Allah tak benarkan aku mendendangkan kalamnya pada mulut ini? Rupanya Allah menghinakan kita dengan perkara tersebut. Kita rasa kita hebat. Lisan yang Allah bagi kat kita cuma kita gunakan untuk perkara dunia, berbincang hal dunia, berbincang hal hidup yang bakal mati. Tetapi lisan ini tidak pernah mahu berbincang tentang hal hidup selepas daripada mati. Kita berbincang tentang hidup yang bakal mati, tetapi kita tidak berbincang tentang kehidupan selepas kematian. Allah hinakan kita, kita tidak sedar, tuan-tuan. Dulu rumah dia Allah tutup. Kita semua berdoa, bukalah rumah Allah. Bukalah rumah Allah. Wahai yang memegang pintu-pintu, yang membuka akan pintu-pintu masjid, iaitu Allah. Allah hinakan kita. Dalam beberapa masa Allah tidak benarkan kita berada di dalam rumahnya. Lalu didatangkan asbab COVID-19 untuk menyatakan tentang perkara ini. Ini asbab. Ketika waktu sahur itulah supaya kita ini dapat bermunajah kepada Allah khaufan wa tama'an, dalam keadaan kita takut, yad'una rabbahum khaufan, dalam keadaan kita takut dengan Allah, wa tama'an, tamak dengan rahmat Allah. Allah sebut, kamu semua tak tahu, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum, perkara yang tersembunyi. Ada anugerah di dalam tatkala kamu bangun pada waktu sahur itu. Tuan-tuan, yang keempat, sekejap lagi saya akan berhenti, tuan-tuan, nak masuk isyak. Iaitu orang yang hatinya apabila tidak terpesong daripada hakikat yang sebenar ataupun istiqamah. Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu, orang yang bersyahadah, beriktikad dan yakin bahawa Tuhannya Allah. Apakah perintah Allah? Istaqamu, istiqamah. Jangan terpesong daripada jalan ini, jangan terpesong daripada pandangan ini.
Bila seseorang itu terpesong daripada Allah, maka banyak perkara yang akan menariknya. Dunia akan tarik kita, makhluk akan tarik kita, kehidupan tipu daya ni akan tarik kita. Sebab ini kalam Allah. Dunia ini mata'ul ghurur. Tetapi Allah tidak melarang untuk kita ambil dunia, dan ini perintah Allah. Fa idza qudiyatis salah fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Fantashiru, kamu pergi mana? Pergi, jika kamu pergi bertebaran di muka bumi Allah. Wabtaghu min fadlillah, kamu ambil segala nikmat yang ada, tetapi kamu jangan lupa, kata Allah, wazkurullaha katsira, ingat Allah, kau jangan lupa aku. Tatkala wabtaghu min fadlillah, kita tidak ingat Allah, ketika itu datang tamak dalam hidup kita. Tak cukup. Kala itu nikmat yang asalnya adalah rahmah, tetapi nikmat yang asalnya rahmah itu menjadi istidraj. Nikmat jadi istidraj. Tapi kalau engkau ingat Allah dan kau tak lupa bahawa nikmat yang itu datang daripada Allah, wabtaghu min fadlillah, fadlillah, kena ingat. Kau jangan lupa Allah. Wazkurullah, kau ingat aku. Macam mana ingat aku? Bila kita dapat nikmat, balikkan kepada Allah. Apa janji Allah pada kita, pada orang yang demikian bila dia tidak lupa Allah? La'allakum tuflihun. Besok engkau berjaya. Dunia engkau berjaya, akhirat engkau berjaya. Dunia engkau senang, akhirat pun senang. Jangan dalam dunia senang, akhirat susah. Tuan-tuan, saya bukan orang alim, nak ajar tuan-tuan ilmu. Tuan-tuan orang alim, kalau tidak PKP, tak ada COVID, mungkin setiap masjid dan surau ada program hampir 40 kali. Kalau sebulan ngaji 40 kali, alim. Saya bukan orang alim nak ajar tuan-tuan, tak. Saya nak ajak diri saya untuk balik dengan Allah. Sebab pada bila-bila masa kita akan balik jumpa Allah. Takut kita balik dalam keadaan miskin. Kita ingat kita hebat. Besok balik ketika roh itu melalui di antara dua mata kita. Tatkala itulah ditasawurkan amalan kita sama ada baik atau jahat. Ketika roh itu mula melalui di antara dua mata ini, Allah tasawurkan kepada kita tentang amalan kita. Kalau 40 tahun, tuan-tuan. Kita pun tengok, ya Allah, sikitnya amalan aku ni. Kita tengok sebelah kiri, ya Allah, jahatnya aku. Ini yang Allah sebut dalam surah As-Sajdah. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihah inna muqinun. Kita rasa kita hebat, rupa dosa kita tidak dilupakan oleh Allah. Kita rasa kita orang hebat, aku solat jamaah, aku sembahyang jamaah, tiap waktu aku sembahyang jamaah. Tetapi hati kita masih ada lagi khusu'uzan. Hati kita masih ada lagi hasad.
Hati kita masih ada lagi kibir, hati kita masih ada lagi hubbud dunya, kasih dengan keduniaan. Sehingga kan apa kata Nabi SAW, semakin banyak kasih kita dengan dunia, semakin sakit roh itu akan keluar daripada tubuh. Sebab apa? Sebab ketika roh itu nak dicabut, kita masih sayang nak tinggalkan dunia kita. Kita tak mau balik. Ketika malaikatul maut cabut roh daripada jasad kita, kita tak nak balik. Kita tahan, jangan. Tanah aku banyak ni, harta aku banyak ni, duit aku banyak ni. Macam mana kalau orang lain ambil, anak aku ambil, suami aku ambil, isteri aku ambil dan orang lain ambil, macam mana ni? Malaikat kata tak boleh. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Telah sampai saatnya untuk engkau bertemu dengan Allah. Masamu telah tamat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tahan, tarik. Malaikat mau tarik. Kata Imam Al-Ghazali, seumpama ranting daripada duri limau yang dimasukkan ke dalam kerongkong lalu disentap. Sakit lagi, tuan-tuan. Sebab itu ketika Rasulullah SAW hendak wafat, hatta Jibril tak mampu untuk melihat akan saat kewafatan Nabi kita Muhammad SAW. Tatkala diajak oleh malaikat maut, wahai Jibril, jomlah temankan aku untuk mencabut nyawa Sayyidina Rasulina Muhammad. Kata Jibril, ya malaikatul maut, aku sama-sama dengan Nabi. Nabi susah, aku dengan Nabi. Lama aku dengan Sayyidina Muhammad SAW, aku teman Nabi. Ya malaikatul maut, aku tidak sanggup untuk melihat akan rupa wajah Sayyidina Rasulullah Muhammad SAW saat engkau mencabut rohnya. Ya malaikatul maut, kau pergilah seorang. Tatkala saat sakarat Sayyidina Muhammad SAW ditawarkan, ya habibi, wahai kekasihku, wahai kekasih Allah, mau tak jika aku minta dengan Allah Subhanahu wa taala, tangguhkan lagi kematianmu, panjang lagi umurmu ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita minta apa, tangguhkan lagi 100 tahun. Sebab kita tak nak balik. Tapi apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Wahai malaikatul maut, jangan tangguh lagi. Sebenarnya wahai malaikatul maut, Nabi cakap, aku terlalu rindu untuk bertemu dengan Tuhanku yang maha tinggi, kata Nabi. Ya malaikatul maut, aku terlalu rindu dah nak jumpa akan Tuhanku yang maha tinggi. Janganlah tangguhkan kematianku. Aku dah tak tahan nak jumpa Allah. Aku dah rindu dengan Allah. Aku dah rindu dengan Allah. Dan semua orang kenal dengan Sayyidina Rasul, seorang insan yang sangat kasih pada umatnya. Setiap hari nangis untuk kita, tuan-tuan, sampai basah janggut Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia nangis untuk kita, tuan-tuan, sampai basah janggutnya. Nabi ingat kat kita, selamatkanlah umatku ya Allah.
tatkala bersangatan kasih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi apabila datang kasih Allah, Nabi tetap mendahulukan kasih Allah. Walaupun Nabi ni sangat sayang dengan kita semua, menangis minta dengan Allah, selamatkanlah umat aku ni ya Allah, umat aku ni lemah, selamatkanlah, aku sayang umat aku. Nabi nangis untuk kita hari-hari, tuan-tuan. Tapi apa yang kita bagi pada Nabi SAW? Berapa banyak selawat aku pada Rasulullah SAW? Nabi yang nangis untuk kita bertahun-tahun. Apa yang telah aku bagi dan aku balas daripada tangisan Rasulullah SAW? Apa yang aku telah balas daripada tangisan Rasulullah SAW? Apa yang aku telah bagi dan aku boleh bagi daripada kasih sayang tangisan Rasulullah SAW? Kita nak ucap Allahumma salli ala Muhammad sehari 100 tak mampu, sehari 1000 lagi tak mampu. Sebab apa? Sebab memang kita tak sayang Sayyidina Rasul. Jadi kita rasa kita orang hebat, aku orang bagus. Walhal jangan kita lupa bahawa besok semua orang akan mengharapkan syafaat Rasulullah sallallahu. Sama ada tuan-tuan, saya sendiri mengharap syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di yaumul mahsyar. Walaupun hari ini saya berada di hadapan tuan-tuan sebagai seorang ustaz, saya menagih akan syafaat Sayyidina Rasul, isfa'li ya Rasulullah. Kita akan cakap di besok di hadapan Rasulullah di yaumul mahsyar, isfa'lana ya Rasulullah, isfa'lana ya Rasulullah, isfa'lana ya Rasulullah. Syafa'ankan kami ya Rasulullah, syafa'ankan kami ya Rasulullah, syafa'ankan kami ya Rasulullah. Kami tak lepas ni ya Rasulullah. Timbangan mizan kami jahatnya berat ya Rasulullah. Syafa'atkanlah, kita tak mampu tuan-tuan. Tatkala kita nak meniti titian sirat, Rasulullah tunggu di seberang sana tuan-tuan. Rasulullah tunggu di seberang sana. Kita tak lintas lagi tuan-tuan. Kita tak lintas lagi. Rasulullah tunggu dekat ujung. Kita nak mula lintas. Rasulullah angkat tangan. Allahumma sallim sallim ummati. Allahumma sallim sallim ummati. Allahumma sallim sallim ummati. Ya Allah, selamatkan umatku. Rasulullah tunggu kat ujung. Kita nampak Rasulullah tunggu kat ujung. Kita pun jalan titi sebabkan kita ni orang banyak salah, dosanya banyak, salahnya banyak. Lalu kita jatuh daripada titian sirat dan masuk neraka Allah. Walaupun ada doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah harap sangat semua umatnya yang meniti titian sirat selamat. Rasulullah angkat tangan, sallim sallim ummati, sallim sallim ummati, sallim sallim ummati. Tapi sebab salah kita banyak, dosa kita banyak, kita tetap jatuh dalam neraka Allah. Rasulullah dengar suara kita jatuh. Allah, jatuh kita dalam neraka Allah. Itu Allah tunjukkan kita, beritahu kita dalam surat As-Sajdah, wa ammal ladzina fasaku fama'wahumun nar
كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. Orang yang dosa banyak, masa hidup tak tahu minta ampun, sombong dengan Allah, rasa orang soleh. Masa hidup rasa orang soleh, istighfar tak mau, sehari 100 pun tak mau istighfar, rasa diri tu baik, rasa diri tu banyak semayang. Allah tolak, malaikat tolak, masuk neraka. Apa yang jadi? Kullama aradu an yakhruju minha. Ketika ahli neraka mula nak panjat tembok neraka, dia nak panjat, u'idu fiha, malaikat yang menjaga tolak balik ke dalam neraka Allah. Lalu malaikat yang menjaga neraka berkata kepada ahli neraka, zuqu azaban nar allazi kuntum bihi tukazzibun. Rasakan tentang azab Allah masa dalam hidup kamu dustakan dan kamu tidak yakin dengan ayat Allah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, saya rasa saya cukup setakat ini, saya berhenti dan saya minta maaf dengan tuan-tuan semua. Saya minta ampun dengan Allah sebab saya tak sampaikan hajat tuan-tuan. Saya bukan orang alim yang nak ceritakan ilmu begini, nak tunjukkan dengan tuan-tuan ilmu. Tuan-tuan boleh duduk dalam kuliah dan tuan-tuan jadi orang pandai. Saya bukan orang ni, saya orang bodoh. Saya orang jahat. Jadi saya, cara bercakap saya, percakapan orang bodoh. Jadi tuan-tuan, saya minta maaf kalau hajat tuan-tuan tak menyampai akan kehendak tuan-tuan. Dan pada malam ini saya mohon tuan-tuan tolong doakan saya. InsyaAllah besok pagi saya akan musafir balik ke madrasah saya di Selangor. Tolong doakan. Sebab saya drive sendiri. Saya memang tak pakai driver, memang saya suka bawa kereta sendiri. Tuan-tuan tolong doa perjalanan saya selamat dan sampai dalam rahmat Allah, dalam keberkatan. Dan tuan-tuan tolong doa madrasah kami juga dalam rahmat Allah. Mungkin jamaah di sini mungkin kurang tahu dengan madrasah kami, ya. Jadi saya ada 2 madrasah. Satu madrasah saya teruskan daripada almarhum orang tua saya, dan sebagian tuan-tuan mungkin kenal orang lama, iaitu almarhum Ustaz Ghazali bin Hasbullah. Pada tahun 90-an, 80-an dulu, dia popular dengan ceramah dia ubat hati, adab kepekaan, adab berjiran. Yang tu ayah saya lah. Dia orang hebat, saya bukan orang hebat. Dia orang hebat, dia orang insan yang Allah sayang. Saya bukan orang hebat, saya Allah benci saya, Allah tak suka saya. Kita orang jahat. Tuan-tuan tolong doa. Kenapa saya perlukan doa tuan-tuan? Saya buat madrasah tak macam orang lain. Saya buat kerana nak bantu orang. Saya tak wajibkan apa-apa bayaran bulanan, makan, minum, api, air. Siapa yang nak datang belajar, ahlan wa sahlan. Tapi kami tak boleh bagi ilmu macam sekolah lain. Nak hafal Quran 2 tahun habis, nak hafal Quran setahun habis. Tak. Kami hafal Quran juga, kami baca kitab juga. Tapi saya tak melahirkan orang yang hafal Quran. Kami cuba nak sama-sama untuk dekat dengan Allah. Al-Quran yang ada dalam diri kita, kita boleh jadi takut dengan Allah, kerana ini perintah Allah. Zalikal kitab la raiba fih hudan lil muttaqin. Makin ada Quran dalam badan, kau makin tunduk dengan Allah, makin tunduk, makin takut. Bukan makin rasa hebat.
bukan makin rasa mulia. Tuan-tuan, zaman Sayyidina Ali, yang membunuh Sayyidina Ali adalah seorang qari dan hafal Al-Quran. Tuan-tuan sudah lupa Ibnu Muljam, dia qari dan dia hafal Quran. Puak Khawarij yang telah menikam Sayyidina Ali karamallahu wajhah adalah qari dan hafal Al-Quran. Kena ingat. Sebab itu jangan lupa siapa kita dan siapa Allah. Tuan-tuan tolong doa. Saya nak minta doa. Saya tak nak minta harta, tuan-tuan. Zaman sekarang kalau orang minta harta, orang marah. Kalau minta sumbangan, nanti orang marah. Saya tak nak minta harta, tuan-tuan. Saya nak minta doa. Kalau semua orang pada malam ini tolong doakan saya, berapa rahmat Allah Subhanahu wa taala dapat untuk kami. Antara doa yang saya mohon kepada tuan-tuan, tolong mudahkan dan barakahkan urusan kedua-dua madrasah kami dan orang yang berada dalam madrasah dan juga saya. Kedua, insya-Allah sekarang kami sedang bina masjid untuk muslimah dan untuk kegunaan ramai. Tak banyak pun, lebih kurang dalam 60 ke 80 ribu. Tuan-tuan tolong doa. Mudah-mudahan Allah bantu dan Allah bantu, sebab janji Allah begitu, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Bila kita berharap kepada manusia, manusia tak boleh tolong kita, tapi kita minta dengan Allah, dan Allah yang memiliki sekalian makhluknya di dalam bumi, dan dia yang memiliki segala-galanya. Dia yang bersifat dharun, dia yang bersifat nafi'un. Jadi saya mohon tuan-tuan semua doakan. Wa akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya hayyu ya qayyum. Allahumma ya hayyu ya qayyum. Allahumma ya hayyu ya qayyum. Ya Allah, kami semua di dalam rumahmu ini mengangkatkan kedua tangan kami ini, ya Allah. Tangan yang penuh dengan dosa, maksiat, kesalahan, yang kami sendiri tidak tahu, ya Allah, berapa besar kesalahan itu pada sisi Engkau, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, kami tadahkan dua tangan kami mohon rahmat-Mu, ya Allah. Dosa kami, tolonglah Engkau ampunkan kami, ya Allah. Dan terimalah taubat kami sebelum Kau panggil kami balik menemui Engkau, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, kesalahan kami yang kami tak tahu berapa besar pada sisi Engkau, ya Allah, maafkanlah, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, Kau jadikan hidup kami dalam pimpinan-Mu dan bimbingan-Mu, ya Allah, yakni dalam hidayah dan taufik-Mu. Jangan Kau tinggalkan kami, ya Allah. Jangan Kau tidak pedulikan atas kami, ya Allah, walaupun kami sering buat salah dengan Kau, walaupun kami sering buat silap dengan Kau, ya Allah. Jangan Kau tinggalkan kami, ya Allah, kerana kami tahu Kau zat yang maha baik, Kau zat yang maha pemurah, Kau zat yang maha penyayang, dan kami yakin Kau takkan tinggalkan kami, ya Allah. Kau takkan biarkan kami, ya Allah. Ya Allah, kami tak tahu umur kami tinggal beberapa hari lagi atau berapa tahun, berapa bulan. Kerana kematian itu adalah rahsia Engkau. Jika Kau matikan kami, ya Allah, kami nak mati dalam husnul khatimah. Kami nak mati dalam menyebut nama Engkau, ya Allah. Kami nak mati, kami sempat sebut nama Engkau, walaupun Kau izinkan nama Engkau yang pendek itu, ya Arhamar Rahimin. Allah, setelah kami sebut nama Engkau, Allah, Kau matikanlah kami, ya Allah. Janganlah Kau keluarkan lidah kami, Kau tutup lidah kami, ya Allah. Kami nak mati husnul khatimah, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, jika di kalangan orang yang hadir dalam masjid ini, ya Allah, ada yang sakit, Kau sihatkanlah, Kau afiatkanlah, ya Allah. Mudah-mudahan dengan Kau sihatkan, sihat tu dapat buat baik dengan Kau,
dapat buat taat dengan Kau, dapat sujud kepada Kau, ya Allah. Ya Allah, jika ada dalam kalangan kami ni yang ada masalah, yang tak selesai lagi, ya Allah, Kau tolonglah selesaikan, ya Allah. Kau tolonglah selesaikan, ya Allah. Kau tolong selesaikan, ya Allah. Kerana yang memberikan masalah itu Engkau, dan yang akan menyelesaikan masalah itu Engkau, ya Allah. Ya Allah, kami tak ada tempat lain kami nak minta. Kami tidak ada tempat lain kami nak memohon. Kami tak ada tempat lain kami nak munajah, ya Allah. Kami hanya ada Engkau, ya Arhamar Rahimin. Engkaulah pemilik kami, ya Allah. Engkaulah pentadbir kami, ya Allah. Engkaulah yang mentakdirkan kami dan menguruskan kami semua, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, ya Mujibas Sa'ilin, ya Mujibas Sa'ilin, ya Mujibas Sa'ilin. Allahumma ilaika nashku wa iyyaka narju an tadfa'a 'anna al-bala' wal waba' wal ghala' wal fitan wal mihan ma zahara minha wa ma batan, ya Arhamar Rahimin, bi rahmatika ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.